Hai adik-adik, mari belajar suku kata VKVK bersama dengan teacher Aki. Ayam. A-A-Y-A-M, yam. Ayam. Ayah. A-A-Y-A-H, ya. Ayah. Awan. A-A-W-A-N, wan. Awan. Adik. A-A-D-I-K-D-I-K. Adik. Emak. I-E-M-A-K, mak. Emak. Emas. I-E-M-A-S, mas. Emas. Enam. I-E-N-A-M, nam. Enam. Itik. I-E-T-I-K-T, itik. Ikan. I-E-K-A-N, kan. Ikan. Otak. O-O-T-A-K, tak. Otak. Obor. O-O-B-O-R, bor. Obor. Oren. O-O-R-E-N, ren. O-ren. Ulat. U-U-L-A-T, lat. Ulat. Ubat. U-U-B-A-T, bat. Ubat. Ular. U-U-L-A-R, lar. Ular. Epal. I-E-P-A-L, pal. Epal. Ekor. I-E-K-O-R, kor. Ekor. Enak. I-E-N-E-K, nak. Enak. Terima kasih dan jumpa lagi. Bye adik-adik.